Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita kembali semula untuk bahagian kedua bagi sesi PDP kita pada hari ini. Okey, so tadi kita telah pun tengok kepada struktur apa ni jenis-jenis organ diri kita dan juga struktur bagi setiap satunya daripada mata, telinga, lidah, apa ni kulit dan juga apa ni hidung. Right? So, untuk yang bahagian kedua ini, kita akan tengok kepada mekanisme pendengaran dan juga mekanisme penglihatan. Okay? So, untuk mekanisme pendengaran. Okay? So, bila kita kata pendengaran, berarti dia melibatkan organ telinga kita lah. Alright? So, kalau kamu rujuk pada muka surat 17 buku teks kamu. Alright? So, mekanisme pendengaran. So, daripada gelombang bunyi di luar, sehinggalah sampai di otak kita. So, apakah mekanisme ataupun perjalanan okay, bagi kita menafsirkan sesuatu bunyi tersebut? Okay? So, first kali daripada sumber bunyi. Okay, sumber bunyi ni daripada luar lah. Okay, mungkin bunyi orang berjalan, mungkin bunyi orang bercakap, mungkin bunyi di construction site dan sebagainya. So, itulah sumber-sumber bunyinya. Right? So, apa sahaja sumber bunyi ini, dia akan menghasilkan gelombang bunyi. Okay? So, gelombang bunyi ini, dia akan dikumpulkan oleh cuping telinga. So, cuping telinga ini akan menerima dan mengumpulkan gelombang bunyi daripada sumber bunyi tersebut. Alright? Dan daripada cuping telinga, ini akan dihantar ke salur telinga. Okay? So, salur telinga ini dia akan menyalurkan gelombang bunyi tadi untuk dihantar ke gegendang telinga dan menyebabkan gegendang telinga kita mula bergetar. Alright? So, daripada salur telinga pergi ke gegendang telinga, okay, dia menghasilkan getaran bunyi. Dan getaran bunyi ini akan diperkuatkan lagi oleh tulang-tulang ossicle. Okey? Dan kemudiannya getaran bunyi yang telah pun diperkuatkan tadi akan pergi ke jendela bujur. Dan daripada jendela bujur ini akan berpindah getarannya bagi kepada cochlea. So, bila cochlea ini menerima getaran, berlakunya pergerakan bendalir dalam cochlea yang akan mengusik atau akan mengganggu pergerakan bulu-bulu halus dalam cochlea ini. Lalu dia akan menghasilkan impuls saraf. Okay. Dan impuls saraf ini akan disalurkan ke saraf auditori dan seterusnya akan ke otak untuk ditafsirkan maklumat tersebut. Okay. So, inilah orang kata mekanisme pendengaran. Alright. Seterusnya, kita tengok kepada mekanisme penglihatan. Okay. Yang di mana organ diri yang terlibat dalam mekanisme penglihatan ialah mata. Okay. So, bagaimana mata kita melihat? Bagaimana kita boleh melihat alam? Bagaimana kita boleh melihat individu? Bagaimana kita boleh melihat sesuatu objek dan sebagainya. Okay. First kali, apa yang kena faham dalam konteks mekanisme penglihatan yang melibatkan optik dan cahaya. Okay. Tanpa cahaya, maka kita tak boleh nak menafsirkan sesuatu ataupun nak menerima rangsangan daripada luar. So, mesti ada kehadiran cahaya untuk dapatkan imej daripada cahaya tersebut. Okay, so first kali, sinar cahaya daripada objek memasuki mata melalui kornea diikuti oleh gela mair dan seterusnya akan pergi ke kanta mata dan gela maca sebelum sampai ke retina. Okay? So, semua bahagian mata ini dia akan memfokuskan sinar cahaya daripada objek sampailah ke retina. Okay? So, daripada kornea, gela mair, kanta mata, gela maca, so, ini adalah bahagian-bahagian yang bertanggungjawab untuk memfokuskan imej yang diterima daripada luar untuk jatuh ke atas retina. Okey, dan seterusnya sinar cahaya ini akan merangsang fotoreseptor untuk menghasilkan impuls saraf dan dihantar ke otak. Okey, untuk makluman kamu, imej yang jatuh ke atas retina adalah bersifat songsang. Okey, so imej yang dihasilkan oleh kanta cembung, iaitu bentuk bagi kanta mata kita ini, okey, imej yang dihasilkan adalah imej yang maya dan juga songsang. Okay. Contohlah kita lihat kat depan mata kita ni tegak. Tapi bila imej yang sampai dekat kita punya retina, dia terbalik. Okay. Kita panggil sebagai imej yang songsang. Right? So imej ini akan jatuh ke atas retina. Dan di atas retina ada fotoreseptor yang akan menghasilkan impuls saraf dan akan dihantar ke otak melalui saraf optik. Okay? Dan otak akan menerima maklumat ini dalam bentuk impuls saraf. Nah, imej yang pada dasarnya songsang dan juga kecil daripada objeknya itu akan dibetulkan oleh otak dan akan diterbalikkan semula oleh otak dan kita akan lihat seolah-olah objek yang kita nampak di depan mata kita itu adalah tegak.
Okay, that's why dia kata image yang kecil dan dalam keadaan terbalik pada retina akan kelihatan tegak. Otak kita akan buat auto correction, pembetulan secara automatik. Okay, ini yang kita maksudkan dengan mekanisme penglihatan. So, setiap bahagian-bahagian yang terdapat dalam telinga tadi dan juga mata tadi ada dia punya fungsi. Sekecil mana pun struktur tersebut, fungsinya sangat besar. Contoh kita tengok kepada apa? Kepada telinga tadi. Okay, tulang-tulang oksikal yang merupakan tulang paling kecil dalam badan manusia. Bayangkan kalau tulang oksikal itu tiada. Okay, so bila tiada tulang oksikal, getaran daripada koklea itu tidak diperkuatkan ataupun mungkin takkan sampai kepada koklea, menyebabkan kita boleh mengalami pekak. Okay, manakala kalau penglihatan kita tengok kepada kornea. Okay, kornea pun dia ada satu curvature dia. Okay, dia bersifat cembung. Kalaulah permukaan kornea itu ada default ataupun ada kecacatan pada permukaannya, okay, dia akan mengganggu proses memfokuskan imej daripada objek untuk sampai ke retina. Maka imej yang akan terbina itu mungkin sama ada kabur ataupun tidak betul. Okay? So, setiap bahagian ini memainkan peranan yang sangat penting dalam mekanisme pendengaran bagi telinga dan juga mekanisme penglihatan bagi mata. Alright? So, saya rasa saya boleh sempat sedikit lah orang kata untuk menyentuh berkenaan dengan kepekaan kulit pada bahagian badan yang berlainan terhadap rangsangan. Tadi saya dah ceritakan tadi, dah terangkan pada video yang sebelumnya, di mana kulit kita ini mempunyai 5 reseptor. Okay, reseptor sakit, reseptor sentuhan, reseptor haba, reseptor sejuk dan juga reseptor apa tadi? Reseptor tekanan. Okay. So, 5 reseptor ini memang terdapat pada bahagian kulit kita sama ada di epidermis ataupun di dermis. Alright. Tetapi kepekaan, sensitivity, okay, pada rangsangan ini berbeza-beza pada bahagian kulit kita di setiap bahagian badan kita. Okay, mungkin yang paling sensitif mungkin di bahagian tangan, tapak tangan ni. Sebab apa? Lapisan kulit kita adalah sedikit nipis. So, reseptor itu dia banyak accumulate ke atas. So, sentuhan, sakit semua tu memang sangat-sangat cepat dirasai. Okay, sangat sensitif. Tapi kalau di bahagian badan seperti tapak kaki, okay, kalau maksud tapak kaki kita tu kulit dia sangat tebal. Okay, so jika kita kenakan rangsangan yang sama dekat tapak tangan ini, dia takkan sama dengan sensitivity pada tapak kaki. So tapak kaki ni dia tebal, so reseptor tu susah nak dirangsang. Okay, so dia memerlukan mungkin 2 kali ganda kekuatan rangsangan daripada rangsangan di tapak tangan ini untuk menghasilkan sesuatu. Alright, so bergantung kepada lokasi reseptor pada kulit, ketebalan kulit. Okay, itu yang sangat penting. Okay. So, kepekaan kulit ini juga bergantung kepada bilangan reseptor yang terdapat pada kulit dan juga ketebalan epidermis kulit. So, ini 2 faktor utama, bilangan reseptor dan juga ketebalan epidermis kulit. So, ini yang akan mempengaruhi kepekaan kulit terhadap rangsangan. Alright. Dan last sekali untuk kepekaan lidah, okay, terhadap rangsangan yang berbeza. Even lidah pun ada bahagian-bahagian tertentu yang peka terhadap rangsangan yang tertentu. Ada bahagian yang mengesan lebih kepada manis, masam, masin, pahit dan juga umami. So, buka pada muka surat 22, okay. Kamu akan tengok dalam gambar saja 1.19 itu, okay, kepekaan lidah, okay, bergantung kepada dia punya lokasi dia. Depan itu dia merasa lebih kepada manis, di tengah-tengah lebih kepada bahagian yang umami, okay. Dan di belah di tepinya pula lebih kepada masam dan yang paling belakang sekali lebih kepada pahit. Dan masin berada di depan sekali. Okay? So, ini bergantung pada lokasi tunas rasa itu kepekaannya berbeza-beza. Okay, so, kamu boleh cuba di rumah. Okay, boleh rasalah orang cuba letakkan benda yang manis di hadapan lidah. Okay? Dan comparekan dengan di belakang lidah. Mana yang kamu lebih cepat rasa manis? So, depan ke belakang. Itulah kepekaan bagi lidah. Okay? So, ini sahaja kelas untuk hari ini. Okay? So, yang akan datang kita akan sambung tentang had deria, kecacatan organ dan yang lain-lain lagi lah, insyaAllah. Alright, so nanti saya akan sertakan tugasan untuk debat pada hari ini. So take care semua, insyaAllah. Semoga kita berjumpa di masa yang datang. Alright, see you. Assalamualaikum.